dia diberi peluang. Sebab kes ini kes meliwat kaki tangan sendiri. Tuan-tuan, Saiful ni kaki tangan dia. Saiful tak pernah bekerja dengan UMNO, Saiful tak pernah bekerja dengan Datuk Seri Najib. Saiful kaki tangan dia, pembantu peribadi dia. Bila siasatan dibuat, didapati ada DNA hasil daripada Anwar Ibrahim dalam badan Saiful, tuan-tuan. Bukan macam kes Azizan dulu atas tilam. Ini dalam badan Saiful. Bila ditemui ada DNA dalam badan Saiful, makna cara prima facie ada kes liwat. Tindak menatang tu ada dalam tu, macam mana? Takkan Ibrahim Mazin ambil apa buluh-buluh yang dia teropong tu, dia tiup dalam bentuk pui masuk ke dalam. Bukan boleh macam tu. Ya. Bila ada DNA tu, tuan-tuan, saya sendiri ni. Bagi tahu kat dia. Kata, ni you kena bagi DNA ni, you kena bagi sampel darah. You kena bagi sampel darah. Kita buat DNA, kita buktikan. Sebab dia kata dia tak buat. Jadi kita kata, you bagi you punya sampel darah, kita ambil ujian DNA, lepas tu kita bagi dekat polis, nak ambil, nak. Kau nak tengok DNA kau. Sama tak sama dengan DNA yang kau jumpa dalam badan sampel tu. Kan? Senang kan? Betul? Mana tuan-tuan tahu? Tuan-tuan bukan lawyer. Itu khoja teman. Kita sebagai lawyer, bagi tahu kat dia, you buat DNA, bila DNA you daripada darah tak sama dengan DNA yang polis jumpa dalam badan Saiful, clear cut, case mesti buang. Sure mesti buang kan? Pasal DNA tak ada. Apa jadi? Dia tak mau bagi DNA. Anwar Ibrahim enggan menyerahkan sampel darah dia untuk diambil ujian DNA. Yang kalau ada sampel tu, kita ada sampel DNA daripada darah dia, kita bandingkan dengan DNA yang ada dalam badan Saiful, kalau tak sama, bukan saja kes tu kena buang, saya rasa kerajaan pun tumbang. Saya rasa kerajaan pun akan tumbang. Sebab orang akan tak percaya dengan kerajaan. Macam mana boleh ada DNA dalam diri Saiful sedangkan tak sama dengan DNA darah Anwar Ibrahim. Tapi Anwar Ibrahim pilih tak mau bagi. Dia tak mau bagi. Benda yang cukup mudah, benda yang boleh settle semua benda, dia tak mau buat. Pasal apa? Ada Najib telefon dia, Nuang kau jangan bagi kau punya darah. Ada? Tak ada. Ada Najib hantar polis duduk depan rumah dia dengan senapang, dengan kereta kebal ke apa, kau jangan keluar rumah, jangan bagi kau punya sampel DNA. Tak ada. Dia sendiri tak mau bagi. Hari ini nak salahkan orang lain. Hari ini nak salahkan Najib. Hari ini nak salahkan Barisan Nasional. Hari ini corner keadilan Tuan Ibrahim. Tik kuda. Salah dia sendiri. Dia menzalimi diri dia sendiri.